Pada musim haji tahun lalu, sepasang suami isteri terkandas di Mekah apabila agensi pelancongan mereka tidak mengembalikan pasport untuk pulang ke tanah air. Agensi pelancongan itu didakwa telah gagal menyediakan visa haji bagi pasangan tersebut. Susulan kes itu, kerajaan Malaysia melalui konsulat Malaysia bersama Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama berjaya membawa kedua-dua mangsa untuk pulang. Justru sekali lagi, rakyat Malaysia yang berhajat menunaikan haji diingatkan untuk mengikut saluran sah dan dapatkan permit rasmi melalui tabung haji. Ia bagi mengelakkan kes-kes seperti ini berulang. Malah tindakan menunaikan haji tanpa permit atau menyalahguna visa lawatan, bukan sahaja melanggar undang-undang Arab Saudi, ia juga boleh dikenakan denda sehingga RM115,575 dihantar pulang serta disenarai hitam dari memasuki Arab Saudi. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Naim Mokhtar mengingatkan bakal jemaah bahawa ibadah tidak boleh dicemari dengan cara yang salah. Setiap orang mesti mematuhi peraturan demi keselamatan dan keberkatan. Menunaikan haji tanpa permit yang sah adalah satu kesalahan serius yang boleh membawa akibat seperti denda dihantar pulang dan disenarai hitam oleh pihak kerajaan Saudi. Saya kita difahamkan kemungkinan lima tahun. Mereka yang ditangkap eh kerana tidak ada permit ataupun uh, uh, permit khas uh, untuk menunaikan haji ya. Eh. Sebab ada kadang-kadang tu yang menggunakan uh, visa pelancong eh, untuk masuk untuk menunaikan haji yang eh. Jadi saya menyuruh agar semua jemaah untuk terus saya menjaga kesihatan dan keselamatan diri ya serta menjadi ejen penyebar kesedaran kepada masyarakat yang agar tidak terpedaya dengan tawaran haji yang tidak sah. Sama aja di pihak tabung haji ataupun saya sendiri kita kerap mengingatkan masyarakat Islam di negara ini untuk mematuhi peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Mengapakah ibadah haji itu sangat penting bagi umat Islam? Haji adalah perjalanan rohani ke Mekah dan Madinah yang dilakukan umat Islam untuk membersihkan jiwa, memohon keampunan dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bertarikh beribu-ribu tahun dahulu, Haji mengikut jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menunaikan haji sekali dan umrah empat kali sepanjang hayatnya. Perjalanan haji menghapuskan dosa-dosa seorang muslim dan memberikan mereka batu tulis yang bersih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sambil menyatakan kepentingan haji telah bersabda yang bermaksud sesiapa yang menunaikan haji kerana keredaan Allah dan menjauhi segala bentuk dosa akan kembali bebas dari semua dosa seperti dia pada hari kelahirannya Justru inilah sebabnya umat Islam sedunia berniat dan meletakkan prioriti di dalam hati mereka untuk menunaikan haji sekali dalam seumur hidup dan dengan penganut agama Islam yang kini mencecah lebih daripada 1.9 bilion terdapat beberapa fakta yang menarik tentang ibadah haji lebih kurang 1.8 juta jemaah dari lebih 150 negara telah menunaikan haji pada tahun 2023. Jumlah jemaah haji dari negara-negara Arab mencecah lebih 346,000 atau 21% daripada jumlah keseluruhan. Di kalangan jemaah haji adalah lebih daripada 1 juta dari negara Asia membentuk 63.5% daripada jumlah keseluruhan. Manakala hampir 223,000 jemaah atau 13.4% daripada jumlah itu datang dari negara Afrika. Kebanyakan isu berkaitan haji diuruskan oleh Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi. Setiap tahun terdapat peningkatan jumlah jemaah haji dan ini menimbulkan cabaran logistik bagi kerajaan Arab Saudi yang sejak 1950-an telah membelanjakan lebih daripada 100 bilion dolar untuk menaik taraf kemudahan haji. Manakala di Malaysia, Lembaga Tabung Haji atau TH merupakan agensi bertanggungjawab atas operasi dan pengurusan ibadah haji. Malaysia melalui Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama sentiasa bekerjasama dengan Kerajaan Saudi setiap tahun bagi memastikan keselamatan dan kemudahan setiap jemaah. Antara inisiatif yang sangat bermanfaat ialah penganjuran kursus perdana haji oleh TH sebagai persiapan bagi bakal-bakal jemaah yang akan berangkat. Tahun 2025 ini sahaja, Seramai 8338 bakal haji daripada negeri Selangor mempersiapkan diri untuk fasa akhir menerusi kursus perdana haji musim 1446 Hijriah anjuran TH. Patik menjunjung setinggi-tinggi kasih di atas perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku mencemar duli berangkat hadir ke majlis penyempurnaan penutupan kursus perdana haji peringkat negeri Selangor bagi tahun 1446 Hijri bersamaan 2025 Masihi. Khusus Perdana Haji ini lebih fokus kepada praktikal manasik haji yang bakal dilalui oleh setiap jemaah haji. Tahniah diucapkan kepada semua bakal haji yang telah terpilih untuk menjadi tetamu Allah Subhanahu Wa Ta'ala haji memerlukan spektrum perkhidmatan yang penuh. Menurut laporan pada 2019, kira-kira 350,000 sukarelawan dan kaki tangan bertanggungjawab menyediakan perkhidmatan komunikasi, penyeliaan, pengangkutan dan perkhidmatan penjagaan kesihatan. Malah setiap tahun, Malaysia memohon tambahan kuota haji namun ia bergantung kepada kesiapsiagaan kerajaan Arab Saudi kelulusan untuk um, kota tambahan ini bukan Malaysia saja yang mohon satu dunia uh, mohon eh, untuk untuk kota tambahan ini dan saya percaya uh, kerajaan Arab Saudi khususnya Kementerian Haji dan Umrah uh, akan akan mempertimbangkan uh, permohonan ataupun rayuan daripada negara-negara uh, ini sebab contohlah di kita saja di Malaysia setakat hari ini ada sekitar 85,000 ribu Jemaah ataupun pendeposit tabung Haji yang memohon untuk menunaikan Haji pada tahun ini. TH juga kekal komited untuk memastikan aspek kebersihan dan keselamatan dalam penyediaan makanan jemaah Haji Malaysia. Sajian makanan turut diolah mengikut citarasa tempatan. TH mendapatkan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia berkaitan pemakanan jemaah Haji. Hampir 2 juta pek makanan disediakan oleh TH sepanjang musim haji tahun ini. Malaysia juga mencatatkan sejarah sebagai negara pertama di dunia yang akan mengagihkan kad nusuk kepada jemaah haji sebelum berlepas ke tanah suci. Malaysia adalah negara pertama di dunia yang akan mengagihkan kad nusuk pada jemaah haji dalam negara sendiri pada musim haji 1446 hijri ini Alhamdulillah ini satu pengiktirafan yang amat besar daripada pihak kerajaan Arab Saudi terhadap ketekapan sistem pengurusan haji negara kita serta hasil hubungan erat dan strategik yang telah lama terjalin antara pihak antarabung haji dan Kementerian haji dan umrah Arab Saudi ia juga hasil eh, daripada kerjasama berpasukan... ...Tabung Haji dan Syarikat Masyarik Masyar... Eh, ...selaku penyedia kemudahan dan perkhidmatan... ...bagi jemaah Malaysia di Arab Saudi... ...yang sudah terjalin eh, sejak tiga dekad yang lalu. Malaysia eh, menjadi negara rintis ataupun pioneer... ...bagi projek eh, pengedaran kad musuh dalam negara sendiri selain daripada mahkamah. Kerja-kerja di sebalik tabir bagi memastikan ibadah haji untuk rakyat Malaysia berjalan dengan lancar harus diberikan sorotan. Perancangan dan pelaksanaan inisiatif-inisiatif baru oleh Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan khususnya oleh Tabung Haji membuahkan hasil pada tahun 2024 apabila pengurusan haji Malaysia diiktiraf sekali lagi oleh kerajaan Arab Saudi sebagai antara yang terbaik dan menjadi model pengurusan haji contoh bagi negara-negara Islam yang lain. Malah beberapa rombongan haji negara lain seperti Thailand, Indonesia dan Turki telah menjemput TH untuk perbincangan bagi mempelajari pengurusan operasi haji. TH juga telah menerima anugerah Leby Tom bagi kategori kepuasan tertinggi dalam perkhidmatan pengurusan jemaah haji buat kali ketiga berturut-turut. Namun matlamat utama TH adalah supaya jemaah Malaysia dapat menunaikan ibadah dalam suasana yang lebih tenang dan teratur tanpa sebarang masalah eksternal. Pengurusan TH serta Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama sentiasa mencari ruang inovasi dalam menyediakan perkhidmatan lebih baik kepada Jemaah Haji Malaysia.